Assalamu alaikum everybody, welcome back to Undertale. Ni bukan wrestling punya stay the introduction. Okay, jom kita cakap dengan good mom yang comel pakai cermin mata tu. Hai good mom. Boleh aku nak pergi tempat lain dulu? Oh boleh kak? Atas sana dapur. Oh, okay. For some reason, there is a brand name chocolate. Okay, there's a real white flower stuck in the drain. Oh, tepung tu dia buat. Oh, fur! Bukan flower! Aku cakap fur, aku cakap flower. Sebab tu aku baca sekali lagi. Ay, flower? I'm stupid. Okay, kata seperti gingerbread monster, okay. The size of a pie intimidates you too much for you to eat it. Kalau bukan boleh aku masuk poket aku kan. It's a must be fire food. Magic instant. Oh, okay. Ah, okay. So let's stop. Aku kalau boleh aku nak ambil ni kan. Patut aku nak bagi untuk phone punya cover. Comel kan. I want you to know how glad I am to. Okay, kau baca, kau baca. Kau boleh baca, aku penat dah ni baca. There are so many old books I want to share. I want to show you my favorite. Buat suruh biasa je lah. I also prepare a curriculum for your education. Education? This may seem surprise as a surprise to you, but I have always wanted to be a teacher. Aww. Actually, perhaps that isn't very surprising. Still, I am glad to have you living here. Mm. Oh, do you want some? What is it? When can I come? So sebenarnya pun takkanlah kita nak lepak sini je. Kena juga tanya. Better straightforward. Betul juga kan. Okay, this is your home now. No good mom, this is not my home. Mm-hmm. It's called 70. Okay. No, aku tak nak rumah ni dengan siput babi. No. Autodesk in the ruins. How about the exciting snail fat? Did you? Okay. Ratulah. Oh, really? Interesting. How to visit the ruins? Asal dia tak nak beritahu? Asal aku pelik tu? Seems like the right set for tutorial. So custom made lah. So far to custom made. Sebab dia macam tutorial tu besar. Oh, asal dia. Yeah, hotrit.com. Ahead of us lies the end of the ruins. A one-way exit to the rest of the undergrounds. I'm going to destroy it. Whoa, whoa, whoa. No, no one will oh, ever wait. Able to live here. You now be a good child and go upstairs. No, oh, no, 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 every human that falls down here meets the same fate. I have seen it again and again. They come, they leave, they die. Oh, you die, child. If you leave the ruins, they, Asgore will kill you. Asgore is the final boss. I am only protecting you. Do you understand? Go to your room. Oh, no, good mom. Tapi kita nak tahu macam mana nak keluar daripada ruins tu kan? Yelah, tapi masalah dia one way exit. So that means ada something lah tu yang kena ada sebelum dia boleh keluar. Kalau tidak, kenapa dia sampai orang ramai sangat orang mati? Dia cakap many come and many die. So do not try to stop me. This is your final warning. It's the final warning. Warning. Just like the others, there is only one solution to this. Prove yourself. Oh, okay. No, no. Kena lah my good mom. Oh, wait. So, kau nak makan ke? Eish, kau lah. Banyak yen. Top. You couldn't think of any competition to talk. Oh, wait. Whoa, whoa, whoa. Oh. What the fish? Kau kena talk je dengan dia. Sensitive or something safe yet. But ooh, yeah, okay. Okay, itu senang sikit. Ooh, no, tak senang, tak senang. Tak senang, tak senang. Tinggal level. Stop, stop. Talking down us to bring this shit to this situation. Wih. Kita pergi sini. Oh no, oh come.
So dia text dia dia punya check dia tengok dia punya attack apa. Wow. Okay, no best for you. Okay. But it knows best. Oh shit. Okay, good. Oh. Wait, yeah. Lugi dulu nak makan. Lugi dulu nak makan. Tak payahlah, kita simpan banyak kot. Tunggu kau nak mati ni. Kita tak Okay. Kau kena hafal pattern dia. Tak, mula-mula dia turun tu mula-mula sebab kejap ah. Oh, okey. So, kita talk je lah. Ah, kena talk je. Talk, kita start simple with the reception. So, okay. So, apa yang kita kena buat? Kembali ke hotel. Okay, kita kembali ke hotel. Ayo, kita simple with the reception. Wait, kalau macam ni ulang. So, macam mana kita nak ni? Sekejap. Oh, wait. Okay, ini satu puzzle juga. Macam aku cakap, everything ada cara untuk kita nak dapatkan dia untuk tukar. Kalau teks dia tak bertukar, bahasa dia tak berjalan tu. Idea kau kena fight ataupun kau kena mercy. Sekejap, so kalau check yang tu tak boleh, mercy kau. Cuba. Macam aku cakap, aku tahu. Oh, wait. Oh, benda baru. Okay. Macam cakap, aku tahu game ni, pasal aku dah tengok dah. Tapi aku nak tengok kau, this is your gameplay. Okay, jap. Oh, okay. Oh. Kau ada 3 nyawa lagi. Wait. Takes a deep breath. Okay. Dekat beli kat screen. So, kenapa jadi luas? Dia tak sakitkan kau? Ya. Yeah. What are you doing? So, dia tak nak. Cuba kau dekat balik kat dia. Dekat kat api tu. Mesti dia tak nak. Ya. Yeah. Attack or run away. Aziz, dia tak nak. Dia tak nak. Dia nampak kau nak mati. Spare lagi. Why are you proving this way? Whee! Destroy you. Spare lagi. Fight me or leave. No, I want to go home. Good mom, you don't understand. We're going to go attack. Stop it. Oh, mati kepala. Tengok pula lagi dah. Okay. Stop looking at me. Oh no, dia tak nak tengok muka kita dah. Dia tengok good mom. Oh, yeah. Wee. Tak boleh kena lah. Tak boleh kena. Tak boleh takut sangat dah. Kena lepak tengah-tengah apa tak apa. Yeah. Go away. So, we all... Kita lepak. Kita tunggu dia sampai dia mengaku kalah. Kadang-kadang budak-budak suka macam pandang bagi kau rasa kesalah kan. Ni lah cara dia ni. Dia sama je. Dia tengok supaya dia macam... I know you want to go home, but... What? Ah, okay. Macam tu. Spare? Please go upstairs now. Alah, sedih. Kau nak pergi upstairs, tak boleh dah. Kena tap the free. Boleh, sebenarnya lepas ni. Yeah. I promise I take good care of you all. Aku tak boleh. Berapa kali aku tengok gameplay ni, mesti aku rasa nak nangis. Kau sedih. Kau muka senyum dia. Have a good life here. Why are you making this so difficult? Please, go upstairs. Oh, janganlah buka muka muram. Successful, is it not? I cannot save even a single child. Kau betul lah, tadi saya cakap dia ada ramai orang mati. Yeah. Mungkin dia trauma kot. Aku rasa. Yeah. Yang best yang aku tahu ending ni, dia aku tak tahu. Punyalah jahat kan. Jangan spoil aku. This is my fear. For you, my child, I will put them aside. Oh, okay. If you truly wish to leave the ruins, I will not stop you. However, when you leave, please do not come back. I hope you understand.
Oh, sedih pula. Ninja Onion, why? Goodbye, my child. Aduh, ada orang patut bawang ke sini? Kita boleh pusing balik tak? Kita boleh pusing balik tak? Kita try. Cuba pusing balik. Kita boleh pusing balik. Oh, wait. Oh, so kita boleh pergi, kita boleh pusing balik. Cuba tengok pusing balik, pusing. Pusing balik, pusing. Oh. Okay. Boleh rentak tukar balik, Azal. Nak pergi cakap dengan Mam? Cuba cakap dengan Mam. Okay. Macam cakap, aku tengok gameplay je. So aku tak dapat buat apa yang aku nak. Mana kot, Mam? Oh, maybe dalam bilik dia kot. Kok Mam pergi mana? Kan dia bilik kau. Okay. Kok Mam tak ada? Yelah. Mana kot, Mam? Renovation. Tak apa, kita keluar je lah. Good mom tak ada. Save dulu. Jauh dah habis. Okay, okay, betul juga. Kau tinggal dua jauh je. Wait, asal kau cancel. So, keluar. Keluar je lah. Okay. Sebenarnya aku nak explore lagi ruins tu ni. Yeah. Mana tahu kau mam ada di tempat lain kan. Tapi sebenarnya kan ada bug sebenarnya. Aku tak tahu pasal ni aku download crack punya ke pasal apa ke. Sepatutnya god mam akan berdiri kat koridor tu. Oh iya ke? Sepatutnya. Sepatutnya. Dan kau boleh cakap dengan dia, lepas tu dia cakap, "No, you say you want to go, just go." Sepatutnya lah. Oh, okey. Tapi pasal ni aku tak tahu macam cakap. Yang ni bukan aku beli pasal RM25 aku boleh buat makan untuk sebulan. Aku ambil crack. So iyalah, macam cakap mesti ada kelebihan aku kurangkan. That's why aku tengok. Oh, Flowey. Oh, wait, okay. We meet again. Clever, very clever. You think you really smart, don't ya? In this world, it's kill or be killed. So were you able to play by your own rules? You spared the life of a single person. I bet you feel really great. You didn't kill anybody this buat time. Buat suara biasa boleh tak? But what with you? Eh, best lah suara sini. Sebab kena. Pasal dia muka baik tapi nampak jahat. So you tired of trying? What will you do then? Will you kill up a position? Oosh. Asal muka dia macam troll face lah. Oh, dah start dah. Kalau muka cibai dia tu. I am the prince of the world future. Don't worry, my little monarch. Monarch? My plan is the regicide. Nope, tak faham. This is so much. Whoa! Oh, okay. Dia hilang macam tu je. So aku tak nak lalu kat situ. Asal aku turun diagonally di sini? Baik lah. Aku tak nak lalu tempat ni. And we are in the underground. Oh. And that's the end of the game. No, tak. By Toby Fox. Wah, Toby Fox. Hey. Macam dia, macam movie dia kata. Yeah. Oh, wait. Manakah? Oh, wait. Kamera. Kita lah. Kita dengan kamera kan. Okay. Tentu kita dengan kamera. Yeah. This is not scary at all. Tak benda kakak rasa. Oh, ada stick tough looking branch. It's heavy to pick up. Yep. So kita pusing je. Sebab kita ambil. Oh, wait. Kau dengar. Apa benda tu? Wait, aku tak tahulah di game tu. Yelah. Slender man. Kau perasan tak weh, aku terkejut. Jangan tutup mata. Tunggu, jalan je sikit. Ada apa di sini? Jalan je straight.
Tak boleh jalan. Tak boleh gila. Oh, what the fish is this? Human. Adakah aku bad end game ni? Kudos. Don't you know how to greet a new pal? Turn around and shake my hand. Itu. Okay. Whipping cushion dekat tangan ke? Boleh buat dekat tangan. Yang kecilnya. Oh, yang yang kecil. It's always funny. Anyways, you're human, right? That's hilarious. I'm Sans the skeleton. I'm actually supposed to be washed for humans right now. But, you know, I don't really care about capturing anybody. Now my brother Papyrus, he's a human hunting fanatic. Bukan fanatic untuk Dota lah. Hey, actually, I think that's him over there. I have an idea. Go through that gate thingy. Yeah, go right through. My mother made the bars too wide to stop anyone. Quick, behind conveniently shaped lamp. What's up, brother? You know what's up, brother? Been 8 days and you still haven't recapitulated your puzzle. Puzzle? You just hang around outside your station. What are you even doing? Staring at this lamp is really cool. Don't you want to look? No, I don't have time for that. What if a human comes through here? I want to be ready. I will be the one. I must be the one. I will capture a human. Then, the great Papyrus will get all the things I utterly deserve. Respect, recognition. I will finally be able to join the Royal Guard. People with us to be my friend. Friend? Oh, see you. I will bath in the shower kisses ceremony. Aku pun nak, you know. Ya, sebentar. Maybe this lamp will help you. Sans, you are not helping, you lazy bone. All you do is sit and bondaggle. You get lazier and lazier every day. Hey, take it easy. I got a tons of work today. A skeleton. Aduh, dia punya ni kan. I am and I hate it. Why does someone as great as me have to do so much just to get some recognition? Wow, sounds like you really working yourself down to the bone. I will attend to my puzzle. As for your work, put a little more backbone into it. Yeah, jahat gila ni lah. Asal dia musim balik. Okay, you can come out now. And I think that's all for today. Episode aku tak tahu berapa panjang. Kita just main je. Pasal game ni best sangat. So, sudah pun kita akan cuba record yang lain. And yeah, jumpa episode akan datang. Okay, bye-bye. Bye-bye. Ngantuk nak tidur dah. Wait, kejap-jap. Sebelum tu, sekarang dah pukul 2:30. Kita habis recording pukul 2:30 pagi. So, bye-bye. Bye-bye.